buat bubukun. Mau makan nasi, mau sambal. Iya, ya. Mantap seharusnya kita kok. Sempat sih itu yang. Seharusnya kita kok telat. Jadi kita mana nih biar tiba. Ayo Haji. Tenggelam jauh nih. Semua kena di kolam bawah tu. Siapa lo? Kita ni tenato. Ayolah pindah ke kolam tu. Dapat dua ikut dia tu. Langsung masakan. Tak pancing. Payuh. La ilaha illallah. Dak kena-kena di situ. Dak kena-kena. Nyong abi ni kan ni. Nyong abi ni kan ni la ko lah. Ha. Kali kan ap. Dak kena kena nampak dak tu. Ha kena kena. Oh, iya, mudah, nah. Kena. Cek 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 untuk ku ha. Kamu mulut ni tu ha tua ha tua. Mentah makan nenek ni lah dulu. Ha tua. Ha. Ha ha. Ayah makan. Ha tu modu tu modu tu modu. Tu modu. Biarlah biarlah lah. Datik rezeki lah. Lah tu atuh biarlah biarlah. Benda kena. Ha ya moh dikirilah. Eh eh. Semua hidup dunia bergantung ke dapat untuk ku mancing tu. Ambil yang? Takut ni. Dah tak kenyantak lah benda tu dah. Duh, elah gedengnyan keluar eh. Takut nak nak mama. Takut sayangku, takut sayangku. Yo gedang. Gedang. Yo gedang. Kau bilang poso dah tanggung gedang kau dah. Mak mancing dia. Ada apa nak mak mancing dia? Tukang mancing. Aku jempung pancing tu ni cecah-cecah. Dia cecah-cecah. Mak dendak lah makan ni. Sayangku. Gua mak saya potri mula nyot kami ada. Aduh, tanjung. Lah, payahlah. Apa kerja benda tu lah. Balik gaya ni ambil ikan tu. Kerja ni ikan tu, manggar. Tidak. Ini dia hidup, mak. Papa, aku ni lah kau nak. Buat bubukun. Mau makan nasi, mau sambal. Iya, ya. Mantap seharusnya kita kok. Sempat sih itu yang. Seharusnya kita kata telat. Jadi kita mana nih biar tiba. Ayo Haji. Lebaran Haji panen, Bo. Tak payah gitu. Ayi. Kok kenapa ngeluarin jalur apa ya? Jalur pembuangan. Berapa bulan gua ada? 3 bulan. Umur bulan 10, bulan 11. Nak naik ke bang mula so tanah tu tengok. Bulan 11. Bulan 11, bulan 10, bulan 11, bulan 12. 3 bulan pas. Belum hampir 3 bulan gitu.
Galo-galo babon. Kita mau bikin saus tiram ini sahabat-sahabat semuanya. Nah, ayo. Tuan, di situ. Tuan iris. Bismillahirrahmanirrahim. Ngapa dia gila tiba bunga ini?